Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini cikgu akan menerangkan tentang kitar karbon. Okay, seperti yang kita maklum, kitar karbon ialah merujuk kepada kitaran yang berlaku di dalam persekitaran kita. Okay. Jadi perkataan kitar itu sendiri merujuk kepada cycle. Okay, kita itu adalah cycle. Jadi, kitaran karbon merupakan pusingan. Pusingan unsur karbon. Okay. Jadi, macam mana berlaku pusingan? Melalui dua cara lah. Okay, melalui dua cara pusingan berlaku, iaitu melalui proses pembentukan ataupun penghasilan, dan yang kedua ialah proses penguraian. Jadi dalam kitar karbon ni, untuk pembentukan ada satu je. Untuk pembentukan ada tiga. Jadi ada banyak. Satu, pembentukan karbon tu melalui proses pembakaran. Pembakaran ni sama ada pembakaran bahan api fosil. Yang menggerakkan inilah dua benda lah yang berlaku di kilang ataupun yang kita guna dalam kenderaan. So yang ni kita bakar lah bahan api fosil tu. Bahan api fosil tu apa? Bahan api fosil tu ni lah sama ada petroleum ataupun arang batu. Okay, pembakaran eh. Yang pertama, pembakaran bahan api fosil. Yang kedua, pembakaran apa? Pembakaran hutan lah. Okay. Pembakaran hutan ataupun pembakaran terbuka. Yang kita buat pembakaran bakar sampah semua tu lah. Jadi, proses pembakaran ni ialah proses pembentukan karbon. Unsur karbon. Okay, pembentukan unsur karbon. Okay, ada lagi dua. Yang kedua, proses pembentukan karbon tu sendiri ialah proses kedua, proses respirasi ataupun proses pernafasan. Pernafasan. Jadi yang menjalankan proses respirasi ni kita tahulah yang dijalankan oleh haiwan dan tumbuhan. Dan tumbuhan. Tumbuhan ni dia akan jalankan proses respirasi pada waktu malam ataupun pada waktu yang tiada matahari lah. Okay. Yang ketiga ialah proses penguraian. Tiga proses ni ialah proses pembentukan unsur karbon. Penguraian tu melalui proses pereputan. Okay, pereputan organisme yang telah mati, contohnya haiwan atau tumbuhan lah dalam tanah tu. Jadi tiga proses ni, dia bebaskan karbon dioksida di udara. Okay, faham? Okay, yang kedua, satu sahaja proses penguraian. Okay, ada satu je proses penguraian. Kita uraikan karbon dioksida ni hanya satu saja, iaitu melalui proses fotosintesis saja. Okay. Jadi
melalui proses fotosintesis. Okey, proses fotosintesis sahaja yang menggunakan karbon dioksida di udara, dia akan tukarkannya menjadi gas oksigen. Satu sahajalah. Okey, jadi bila kita dapat macam ni, kemudian barulah awak boleh letakkan dia dalam rajah kita karbon. Jadi dia akan jadi gini lah. So hanya pokok saja yang oksigen, yang bebaskan karbon dioksida banyak kilang, okay, ataupun kereta. Okay, ini ialah proses pembakaran. Pembakaran dia menggunakan oksigen, dia ambil, dia bebaskan karbon dioksida. Ini nombor satu tadi. Okay. Nombor dua, melalui proses pereputan. Okay, manusia dah mati kan dalam tanah, pokok. Ini proses pereputan pun sama, proses yang menggunakan oksigen dan membebaskan karbon dioksida. Okay, yang kedua. Yang ketiga, proses pernafasan lah. Okay, ni manusia. Proses respirasi. Pun sama, kita menggunakan oksigen, kita bebaskan karbon dioksida. Kita gunakan oksigen. Okay. Jadi, tiga proses ni, proses pembentukan karbon. Satu proses ni iaitu proses fotosintesis, proses penguraian karbon. Itu ialah kitar karbon eh. Kitar karbon. Okey, so now kita tengok muka surat yang kedua. Inilah latihan ni. Ya, awak lengkapkan sendirilah. Latihan ni lengkapkan sendiri. Kemudian kita tengok pembentukan hidrokarbon. Yang kedua inilah kepentingan fotosintesis. Kepentingan fotosintesis ada tiga. Okay, yang pertama, dia membolehkan tumbuhan hijau hasilkan makanannya sendiri. Okay. So, makanan yang dihasilkan tu sebenarnya dia bagi kepada haiwan. Makananlah. Kalau tak ada dia, haiwan pun tak ada makanan. Yang kedua, dia bekalkan oksigen kepada manusia untuk pernafasan. Yang ketiga, dia satu-satunya proses yang menyingkirkan karbon. Okay. Ini adalah kepentingan fotosintesis. Okay, yang ketiga untuk hari ini ialah pembentukan hidrokarbon. Okay, apakah maksud hidrokarbon? Hidro ni H, unsur hidrogen. Hidrokarbon maksudnya dalam diri dia tu dia ada unsur hidrogen dan juga dia ada unsur karbon. Okay. Jadi biasanya hidrokarbon ni ialah unsur yang
yang terdiri daripada sebatian organik. Okay. Apa maksud sebatian organik? Sebatian organik ni ialah asal dia, asal kejadian dia daripada organisme hidup. Okay. Okay. Contohnya, petroleum dan arang batu. Petroleum, arang batu, gas asli, batu kapur, bauksit, itu semua tu daripada organik, daripada benda hidup. Jadi dalam tajuk ni, awak berkenalan dengan dua je lah contoh hidrokarbon, iaitu petroleum dan gas asli. Okay, sebab tu lah awak akan belajar macam mana pembentukan petroleum. Okay, so disebabkan dia tu adalah sebatian organik, jadi dia berasal daripada benda hidup lah. Okay, jadi tajuk yang bawah dia, okay, pembentukan arang batu, pembentukan petroleum. Pembentukan petroleum, beginilah asalnya daripada kehidupan laut yang mati. Okay, lepas tu dia akan terbenam di dasar. Okay. Okay, lepas tu apa yang berlaku bila dia dah terbenam di dasar laut, dia akan ditimbus oleh lumpur. Oleh lumpur dan batu. Okay. Lepas tu dimakan masa berjuta-juta tahun untuk dikompres. Kompres tu untuk dipadatkan lah, dipadatkan menjadi petroleum. Okay. Lepas tu dalam ni nanti dia akan ada tekanan lah. Tekanan yang tinggi akan bebaskan haba. So haba ni lah nanti yang akan memadatkan sumber-sumber fosil tu tadi menjadi petroleum. Okay. Kalau macam arang batu, beza dia, dia berlaku di dalam darat, atas darat lah, atas tanah. Arang batu proses dia sama je, cumanya dia berlaku di darat. Petroleum dia berlaku di dalam laut.